Kita selalu nampak image-image Amerika yang penuh dengan kepelbagaian kaum dan budaya kan? Tapi, pernah tak kita terfikir, adakah kepelbagaian yang kita nampak ni betul-betul mengubah siapa yang sebenarnya pegang kuasa? Jom kita selami isu ni. Okey, soalan ni mungkin kedengaran agak provokatif, tapi ia sangat penting. Sebab dalam kupasan kali ni, kita bukan setakat nak kira berapa ramai orang dari kaum yang berbeza. Kita nak tanya soalan yang lebih dalam. Siapa sebenarnya yang mengawal naratif, kekayaan dan kuasa di Amerika? Mesti anda pernah dengar benda ni kan? Statistik tunjukkan yang menjelang tahun 2045, Amerika Syarikat akan jadi negara majoriti minoriti. Maksudnya orang kulit putih bukan lagi majoriti. Secara teori ini nampak macam satu perubahan yang sangat besar ke arah kesamarataan, betul tak? Tapi, macam mana kalau semua ini cuma hiasan semata-mata? Adakah Amerika betul-betul berubah menjadi sebuah negara pelbagai budaya ataupun ia cuma sebuah negara yang sedang memakai kepelbagaian sebagai aksesori? Ah, persoalan inilah yang menjadi teras perbincangan kita. Baiklah, jom kita mulakan dengan fakta dan angka dulu. Kita lihat bahagian pertama, Wajah Baharu Amerika. Adakah angka-angka demografi ini menceritakan kisah yang lengkap? Cuba kita lihat perjalanan ni. Dari tahun 1990 sampailah unjuran ke 2060, landscape demografi Amerika Syarikat sedang berubah dengan sangat drastik. Nampak macam satu revolusi kan? Tapi, tunggu dulu. Sebab cerita sebenar bukan terletak pada jumlah orang, tapi pada jumlah wang. Dan inilah masalahnya. Mengira bilangan wajah yang berbeza-beza tak sama dengan mengagihkan kuasa dan kekayaan secara saksama. Sekarang, jom kita tengok data yang betul-betul penting. Okey, jom kita bercakap pasal duit. Angka ini, $285,000 adalah nilai kekayaan median untuk sebuah keluarga kulit putih di Amerika. Anggap ini sebagai penanda aras kita ya. Sekarang, bersedia untuk lihat perbezaan yang ketara. Dan ini pula adalah angka yang sama untuk keluarga kulit hitam. Nampak tak? Perbezaannya bukan sekadar satu jurang. Ia macam dua dunia ekonomi yang langsung tak sama. Ini bukti jelas yang walaupun wajah Amerika semakin pelbagai, kekayaan masih lagi tertumpu pada kelompok yang sama. Jadual ni menceritakan segalanya dengan sangat jelas. Cuba bayangkan macam ni. Kalau sebuah keluarga kulit putih ada 100 dolar, keluarga Hispanik cuma ada lebih kurang 22 dolar dan keluarga kulit hitam cuma ada 15 dolar. Ini membuktikan yang perubahan demografi tak secara automatik membawa keadilan ekonomi. Struktur lama nampaknya masih kukuh. Baiklah, kita dah nampak jurang kekayaan yang besar. Sekarang, macam mana pula dengan kuasa? Adakah wajah-wajah yang pelbagai ini berjaya sampai ke puncak? tempat di mana keputusan-keputusan besar dibuat. Ingat ya, ini adalah pecahan populasi umum di Amerika. Orang bukan kulit putih secara kolektifnya membentuk lebih 40% daripada jumlah penduduk. Simpan angka ni dalam kepala. Tapi, cuba tengok ni. Bila kita lihat siapa yang menerajui syarikat-syarikat gergasi, ceritanya sangat berbeza. Walaupun mereka membentuk lebih 40% populasi, orang bukan kulit putih hanya memegang kurang daripada 18% jawatan CEO. Ini bukan lagi jurang, ini dah macam tembok besar di puncak kuasa. Jadi apa sebenarnya yang sedang berlaku? Ini membawa kita kepada satu idea penting daripada sumber-sumber yang kita kaji. Adakah syarikat-syarikat sekarang lebih mahir dalam berlakon tentang kepelbagaian berbanding betul-betul melaksanakannya? Ada satu istilah khas untuk ini, diversity washing. Ia lebih kurang macam green washing tapi untuk isu kaum dan kepelbagaian. Anda mungkin nampak iklan-iklan yang penuh dengan wajah pelbagai kaum, tapi di sebalik tabir dalam bilik mesyuarat, ceritanya mungkin lain. Ia satu ilusi. Dan inilah bahagian yang paling ironik. Kajian-kajian menunjukkan syarikat yang paling bising bercakap tentang komitmen mereka terhadap kepelbagaian, sebenarnya lebih berkemungkinan disaman atas sebab diskriminasi. Nampaknya, mereka lebih pandai membuat persembahan daripada membuat perubahan yang sebenar. Jadi, kalau angka kekayaan dan kuasa tak berubah seiring dengan perubahan demografi, apa sebenarnya yang sedang terjadi? Cuba fikirkan tentang dua idea ni. Adakah usaha kepelbagaian yang kita lihat hari ini kebanyakannya cuma hiasan? Maksudnya, kita cat dinding rumah lama dengan warna baru yang cantik tapi asas dan strukturnya masih sama dan rapuh. Ataupun, adakah ia satu perubahan? iaitu kita runtuhkan terus struktur lama dan bina sesuatu yang betul-betul baru dan adil dari tapak. Hujah utamanya adalah kita lebih banyak menghias daripada meroboh. Puncanya mungkin terletak pada satu konsep yang dipanggil keputihan struktural. Ini bukan soal sikap perkauman seseorang. Bayangkan ia macam sistem operasi sesebuah komputer. Walaupun anda tukar ikon-ikon di skrin, kod asas di belakang tabir masih sama dan ia mungkin direka untuk berfungsi dengan lebih baik untuk sesetengah pengguna. Begitulah keadaannya dalam masyarakat. Atau nak lagi senang faham, bayangkan macam ni. Struktur kuasa tu adalah resipi sebiji kek. Kepelbagaian yang kita nampak hari ini selalunya cuma macam taburan gula-gula hiasan di atas kek tu. Memanglah ia menjadikan kek tu nampak lebih cantik dan menarik, tapi resipi asas kek tu, tepung, gula, telur langsung tak berubah. Ia cuma penambahan, bukan perubahan resipi. Jadi Inilah persoalan terakhir yang paling penting. Selama ini, mungkin kita terlalu fokus bertanya siapa yang dapat masuk ke dalam bilik. Mungkin soalan yang lebih tepat sekarang ialah siapa yang mereka bentuk bilik itu dari awal? Siapa yang memiliki bangunan itu? Dan yang paling mustahak, siapa yang ada kuasa untuk merobohkannya dan membina semula? Itulah persoalan sebenar tentang kuasa di Amerika hari ini.